Itulah sebuah video memaparkan tindakan biadab seorang pemandu yang enggan memberikan laluan kepada ambulans di Kidurong Bintulu, Sarawak. Mengikut maklumat, ambulans ini sedang membawa pesakit yang perlu segera mendapatkan rawatan kategori Red Zone. Biarpun telah dibunyikan siren, namun kenderaan bernombor pendaftaran QCJ2629 tetap tidak mahu memberikan laluan. QCJ 2629 sila bagi laluan.